गरा कू बेबस में डेका किनी तियादा लगी तंगीसान इंसान तरसेक्सा terkapai-kapai lemas mencari daratan berkorban jiwa pertahan negara penjajah durjana merampas segala 64 tahun dahulu stadium merdeka menjadi saksi negaraku merdeka Rakyatku tidak lagi sengsara, menangis gembira mendapat cahaya. Merdeka! Tiada lagi penjajahan, tiada lagi penderitaan, tiada lagi jeritan penyiksaan. Tanah air ditatbir insan bijak bestari.